Kita menuju ke SPBU. Ada kedai yang runtuh dekat SPBU. Kedai yang runtuh dekat SPBU. SPBU Legle. Baik dah nanti dulu. Magalannya. Kita menuju ke SPBU. Ada kedai yang runtuh dekat SPBU.
kedai yang runtuh dekat SPBU. Dek, tak apa ni. Ya di Bangalen-nya. Kita menuju ke SPBU. Ada kedai yang runtuh dekat SPBU. Kedai yang runtuh dekat SPBU. SPBU Legle. Bayar. Nanti bayar nanti dulu.